Okey, ini untuk bahasa Melayu. Bahagian ni untuk bahasa Inggeris. Okey, untuk sign bertentangan per hypotenuse. Dalam bahasa Inggeris, opposite per hypotenuse. Okey, kita ambil huruf O dengan H. Sign ni kita ambil huruf S. So, cara nak ingat untuk sign, S-O-H. So, okey, untuk cos, adjection per hypotenuse. Adjection bersebelah, hypotenuse, hypotenuse lah. Okey, so ambil huruf A dengan H. Cos ambil huruf K. So, K, A, H, K. Okey, tangent, opposite per adjection. T, O, A. So, TOA. Cari panjang AB. AB dekat sini bertentangan dengan 90 darjah. Maknanya AB inilah hypotenuse. Okey, diberi cos X 0.6. Okey, so ingat balik cos ialah sisi bersebelahan per hypotenuse. Okey, so untuk cos X sisi bersebelahan ialah 9. Hypotenuse ialah AB. So 9 per AB bersamaan dengan 0.6. 0.6 yang diberi. So pusing saja kedudukan AB dengan 0.6. Maka AB sama dengan 9 per 0.6 sama dengan 15 cm. Soalan yang pertama, mencari panjang L berapa cm. Okey, diberi sin X 4/5. Okey, formula untuk sin ialah bertentangan per dengan hypotenuse ataupun suh. Okey, so diberi dah jawapannya iaitu 4/5. Okey, so cuba masukkan dalam gambar rajah. O ialah opposite iaitu 5. Opposite dia ialah L. So dekat sini nilainya ialah 4. Okey. Hypotenuse ialah 5. Hypotenuse di sini. Okey, so sini 5. Okey. So cuba masukkan. Okey. Sin X sama dengan 4/5. Sama juga dengan okey, 4 diwakilkan dekat sini L. Okey, 5 dekat sini 20. Okey, so boleh agak tak berapa nilai L? 5 kali berapa 20? 5 kali 4. So maka dekat atas pun darab 4. 4 kali 4 ialah 16. Maka L ialah 16 cm. Okey, untuk menjawab soalan 2A, okey, cari nilai tangent Y. Okey, ingat balik formula. Tangent ialah opposite per adjection. 2A. Okey, so kalau nak senang, kamu labelkan dekat sini mana tangent, mana hypotenuse, mana adjection. Okey, so ingat balik, hypotenuse ialah depan kotak. So AC inilah H, hypotenuse. Okey, ikut Y ni, depannya BC ni, berdepan ialah opposite. Okey, sebelah dengan Y ialah bersebelahan iaitu adjection. Okey, so A, O, H. Okey, masukkan dalam ni. So O dekat sini 24, A dekat sini 8. Okey, kecilkan, kamu akan dapat 3. Okey, ini cara untuk menyelesaikan 2B. Okey, seperti biasa, tangent ialah OA. Labelkan di dalam gambar rajah supaya senang. Okey, DF, H, DF ialah H, depan Y, O, sebelah Y, A. Okey, didapati O tiada diberi panjang. So, kamu perlu cari guna konsep teorem Pythagoras, 20 kuasa 2, tolak 16 kuasa 2, punca kuasa. Masukkan dalam kalkulator, kamu akan dapat 12. So, 12 inilah opposite. Okey.